keren banget. Nanti sih. Pokoknya dulu. Ini kita nanti. Di sana kan? Di situ. Kita jalan ya. Kita ke jalan ini kalian kaya dah naik kan? Ini ke jas tu dari itu ni kaya betul kan? Adi ni puru puru. Hai ni sini. नहीं नहीं देखा ना तो मुझे वो आदमी बोल चलो, है?